Dame. Más EG. EG. EG, ¿verdad? EG. EG. No, no. Mission accomplished. What are you? Operation is a go. Oh, nigga, hindi. Headshot. Fire in the hole. Jadi, you mati. Ha? Dia siapa dah tembak pakai pistol? Oh, tu ada kat belakang tu. Dalam house pun ada belakang tu. Ada. Hello. Hello. Sidik. Dah lama tak nampak sidik. Dah lama tak nampak? Ya, aku mira hang punya mic. Tak nampak sidik. Tak nampak sidik. Tak nampak. Memang tak pernah nampak pun. Tak tengok sidik. Tak dengar suara sidik. Tu lagi dating dengan Pacific Rim. Tu adik aku lah, babi. Salah. Ya, gini orang. Best tak? Hmm? Best tak? Okey lah. Mission accomplished. Aku buat filem lain. Rock and load. Kenapa tu? Kau nak main shot ke? Lancar weh. Habis kau nak main shot. Eh, tak main sama-sama? Headshot. Huh? Excellent. Basta siya. Macam kukit orang. Dorang ajak tu, apa kau? Kau pergi lah. Siapa? Siapa? Mission accomplished. Man. Wan. Oh. Ya ke? Masa saya malas? Tak ada intan kan? Terus aku malas. Masa ada? Hei. Ya ke? Hei. Kau dah ayam nak rush apa? Bukan main blok lagi bodoh. Macam Fahmi. Mati ya? A bomb has been planted. Sorry, bis. Besok cash aku dah habis. Komen lah, idea. Tak nak. Eh, tahu lah. Mission failed. Aku pergi kat tu. Lagi satu punya call. Take no prisoners. Mampus.
tolong. Tak ingin dia HP lo. Bagi bagi info. Berapa info? Mission accomplished. Kiss. I'm at 4 and 4. Hey, did you go? Fire in the hole! Stop with me. Excellent. Game GR. Grand kill. Bakal ada Ozawa. It's no lah. Okay, ganti. Tinggal tantang sentiasa mata. Massive kill. Headshot. Did it get air? Fire in the hole! Grenade! See that we're double kill! Fire in the hole! Nice! Wait, what the hell? The heck over? Eh, dah sebut ni eh. Dekat tak gerak. Oh, tak gerak. Mission accomplished. Dia gerak ke L. Buka L lah. Buka L. Rock and load. Grenade. Tembak ke? Eh, dah cipu dia. Tengok. Oh, nanti baik dia ikut kat car. Dia tak klaimu. Hello. I see Dick. Welcome back. Ma. Yeah. Ma lah, bukan you lah. Ih, sibuk je. Apa dia? Entah. Aku pun tak tahu aku nak apa. Dia nak giveaway. Sama kau tak giveaway aku eh kau. Nak ayam. Ya, mati. Betul lah. Lai. Tak boleh. Aku tak boleh. Full.
puto volar. Pulsear. Ah. Boleh tak? Boleh lah, tapi lain team lah. Dia macam ni. Kejap je nak M4 ini. Aku mute pasal sound gameplay aku, nanti korang dengar. Ini si Vendor. Pasal Dia ada dalam A. Dia ada dalam A. Dah masuk ke? Tak, bukan. Rosma ada dalam A. Boleh? Thank you. Lari sikit. Okay, leg je. Headshot. Babi je? Dah leg ke? Hujan lebat lah. Sejuk. Sejuk tak boleh lah. Sejuk tak boleh. Apa? Sejuk ni? Ha? Apa? Dan lepas. Hai. Sidik dalam ni kan? A bomb has been planted. Gameplay berdengar. Gameplay berdengar belum keluar bodoh dari. Mission accomplished. Abang Jeep. Operation is a go. Nah, itu Rosma dah dekat. Excellent. Dekat tank. Double kill. Bodohlah budak ni lag ke? Ha. Kau nice. Diam. Jap. Saya dah tosi dia ni. Oh, dia DC eh. Oh, dia lag. Teruk je lag dia. Sama dengan air lah dia. Dia kurang lah. Double kill. Oh, you lag. Yeah. I lag.
Ahí está, ahí está. Dia jirah orang situ. Diam lah. Cidik dia ni. Oh ya. Okey ya. Tak boleh ya. Ayah. Bagi apa? Tak apa. Jaga. Ya Allah ramainya. Eh, dekat sebelah air ada eh? Duduk sebelah aku. Berhenti ya, Mar. Oh, bukan Maria. Dia bunuh air bagus. Dia atas kali ke? Mission accomplished. Tipu keting. Eh, ramai. Oh, kita ramai. Oh, kita ramai. Eh, ada claim. Ada claim. Kenapa tak claim lah? A bomb has been planted. No prisoners. Grenade! Fire in the hole! Grenade! Fire in the hole! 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 Eh, mana? Alik, ikut. Shogun. Full elite lah tu. What's
Me llega a ir, quizá. La esquema. Headshot. Double kill. De que sí. Ultra kill. Oh, we can have that. Excellent. Black shot. Get half. Okay, league. Half league. Massive kill. Black shot. Nice. Okay, betul sini. Tidak. Babi sini. Mission failed. Dia tak cakap. Tak ada. Sial lah. Buka je lah. Ni tak ada. Operation is a go. Headshot. Grenade. Babi main lagi. Buru-buru. Ada. Dapatlah bagi jauh. Ini dua ini. Ada istimewa. Ayo. Ha. I duduk depan CD ni, I duduk depan CD. Betul, I duduk depan CD. Juga tangga ni. Take no prisoners. Fire in the hole. Belakang dia kot. Fire
Mission accomplished. Bagi lah betul bagi bukan tu. Tadi tak. Tadi. Dia terbang. Abang ni apa? Manjang ni dah lah. Jadi apa lah tak cakap? Apa lah? Pulang mute. Mission accomplished. Alam, kata tu channel lain lah apalah. Fuck you. Kau suka channel ni, anak lah cakap. Bodoh sini. Dia gam aku. Dah mati tu kan tu, mic tu. Headshot. A bomb has been planted. Grand kill. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Careful.